Tunggu, boleh bagi tahu macam mana ada appoint lawyer ke atau macam mana start prosedur? Okey, prosedur dia untuk mendapatkan surat daripada Mahkamah Dunia tu tadi. Ialah daripada peringkat awal tadi yang tuanku bagi tahu tadi, maknanya daripada peringkat awal tahun 2005 tu kita telah hantar maklumat lah. Jadi pada masa itu tuanku juga telah menghantar surat kepada Agong macam ni. Surat yang dikeluarkan oleh pihak ICJ ataupun Mahkamah Keadilan Antarabangsa ataupun Mahkamah Dunia, surat itu sudah cukup lengkap, arahan itu sudah cukup lengkap untuk diberi kepada Yang Dipertuan Agong selaku Ketua Majlis Raja-Raja Melayu. Surat itu sebenarnya arahan untuk memesyuarkan. Setelah dikaji selidik, surat itu adalah surat arahan untuk memesyuarkan Tuanku ini sebagai Sultan Melaka Darul Islam. Ini adalah keputusan Agong, orang lain tak boleh campur lain. Ini anak dia tahulah nak letak di mana anak dia. Kalau itu benar. Jadi maksudnya dalam semasa proceeding ICJ tu ada surat daripada Agong yang mensahkan. Insya-Allah. Tapi tuanku telah hantar surat kepada Agong. Insya-Allah dalam masa terdekat ni nanti Agong akan jawab surat ni. Insya-Allah Agong akan jawab surat. Sama ada dia akan memanggil tuanku ni, anak dia ni ke istana, ataupun dia mengeluarkan surat secara sah untuk kembali semula bertakhta di Melaka. Maksudnya salinan tu memang sudah ada, salinan keputusan mahkamah tu memang dah. Dah hantar, semua dah hantar. Yang pertama dia hantar kepada peluka ayahanda Sultan Kedah. Yang kedua dia hantar majlis raja-raja. Yang ketiga dia hantar mana menteri. Dan yang keempat dihantar kepada Ketua Menteri Melaka. Yang kelima kepada TYT di Melaka. Tunggu, cuba satu soalan. Baik, sudah. Sekarang ada tak kerajaan bagi pertolongan pada Sultan Jah atau bagi allocation untuk maintenance? Tak ada apa. Tuanku belum dapat apa-apa peruntukan yang disalurkan oleh pihak kerajaan. Sekalipun raja-raja, pemberian daripada raja-raja lain, begitu juga pemberian daripada politik yang mentadbir negara. Jadi tuanku tak dapat apa-apa pun. Dari tadi pun dah tuanku bagi tahu, tuanku ni sebenarnya pun orang baik. Tuanku dapat menjadi raja pun, memerintah Melaka pun alhamdulillah. Tak dapat pun tak apa. Yang dia orang sakit hati sangat ni pada tuanku ni untuk apa? Bukan ada untung apa pun. Tak ada bedah pun. Betul tak? Tapi maksud dia, apabila Allah berkendakkan seseorang tu, dia akan bagi apa dia nak. Sekarang macam mana tuanku manage istana? Ini belanja sendiri. Keturunan yang baik, Allah menjanjikan. Ulat dalam batu pun dia boleh makan. Ini kan tuanku manusia yang macam ni. Betul tak? Mestilah kita cari jalan macam mana nak hidup, macam mana nak makan. Tapi alhamdulillah tuanku redha. Apa saja semuanya datang pada Allah. Betul tak? Ada rezeki pun alhamdulillah, tak ada pun alhamdulillah. Jadi kalau tak ada tu, kita belanja rezeki sikit. Bila ada duit lebih sikit. Baik, ada apa-apa lagi? Itu saja. Baik, itu saja. Terima kasih banyak. Terima kasih.